Selamat petang. Hari ini saya berada di sebuah wad yang terletak di daerah Tanah Merah. Wad yang dikenali sebagai Wad Champakeo yang terletak dalam kira-kira 15 km ke bandar Tanah Merah ini. Kalau dari segi jarak perjalanan memakan masa agak dalam 20 minit ke bandar Tanah Merah. Wad Champakeo ini merupakan sebuah wad yang tunggal di daerah Tanah Merah ini, merupakan wad bagi kaum Buddha, khususnya masyarakat berketurunan Siam yang datang untuk mengadakan aktiviti keagamaan dan pelbagai aktiviti kemasyarakatan di daerah Tanah Merah ini. Wad tersebut juga merupakan kawasan yang mempunyai pelbagai kemudahan untuk penganut-penganut agama Buddha untuk menjalankan pelbagai aktiviti seperti perayaan dan sebagainya. Inilah yang dapat saya paparkan wad lama yang saya pun tidak pasti, kemungkinan wad ini sudah hampir kepada ratusan tahun usia yang telah dibina sejak zaman dahulu. Wad yang terletak di daerah Tanah Merah di mungkin Bukit Panau ini begitu luas, mempunyai kawasan yang agak luas dengan tempat parking, tempat sembahyang, tempat mengadakan pelbagai aktiviti kebudayaan bagi masyarakat kaum minoriti Siam di daerah Tanah Merah ini. Baik, di wad ini juga mempunyai pelbagai aktiviti seperti pembelajaran bahasa Thai yang dijalankan terutama pada musim cuti sekolah dan pada hari cuti, iaitu pada petang hari Jumaat dan Sabtu, di mana kanak-kanak daripada kampung di sekeliling ini, iaitu Kampung Kuang dan Kampung Bercang ini, dan juga penduduk di sekitar Tanah Merah yang datang menghantar anak-anak untuk mempelajari salah satu bahasa, iaitu bahasa Thai, untuk memudahkan anak-anak mempelajari bahasa dan juga mempelajari kebudayaan seni warisan tradisional masyarakat berketurunan Siam di negeri Kelantan, khususnya di daerah Tanah Merah ini. Baik, inilah yang dapat saya paparkan sekeliling wad yang begitu luas yang saudara-saudari boleh lihat. Inilah keadaan pemandangan pokok-pokok bunga yang agak bersih. Ini ialah pemandangan yang saya ambil pada waktu sekitar pukul 5 petang. Ini ialah pintu masuk dan pintu keluar ke wad tersebut.